Malah dalam tabu hadis ni berkata Nabi, barangkaso dibongkar aib saudara jih yang semuslim, jihan akan mati sebelum mengerjakan aib yang sama. Ini ancaman. Ancaman dari agama kita hanya pubocor aib gap. Ini Allah kecam nanya akan tak kerjakan aib yang sama. Yang bisa mengakibatkan tanya malai lagi malai orang lain. Maka agama gelarang membongkar aib orang lain. Ulam kadang-kadang orangnya akan bertaubat. Orangnya oleh dah kalan orang kerana galak bak main-main media. Galak bak buka-buka Facebook. Kadang-kadang nak aib gop bak Facebook yang atas 2015. Urung-urung po aibnya kai taubat hanali kai sesali buatnya bak Allah dan kau terima taubat di Allah. Bak tahun 2020 dia kata yang share kembali. Saya kata ingat le Facebook. Ingat Facebook dah share kembali dalam kaji kembali kau. Nyan ancaman jih. Hantar mati le. Nyugalam tak pubut dosa yang sama. Maka lah agama yang lebih pubocok aib orang lain. Malah kepegah oleh Imam Nawawi. Urung jamun. Urung jamun. Mati. Gejak bak gure. Gem sedekah. Gem sedekah ke gure. Ke lampu mendiam. Gem sedekah ke gure. Gem sedekah. Ke orang lain gelake ba Allah ya Allah netop ubena aib gurelum baklum sehingga hanarut kehormatan gure lam pandangan lun dan hana terhalang keberkahan gure kelum nyandum urang awai dalam gemuliakan dan gejaga adab dengan gure. Kalau kita tengok dia galak tak cari tahu aib gure tu tak share lah kan aib orang lain bae gure dia periksa. Padahal pada tempunya nak tabuk di kampung, nak tabuk gurai bukannya, nak tabuk Quran, nak tabuk depat Fatihah, nak kepurna cara mensuci. Tiga roh pebut dosa, buat salah. Tanya yang tukang, dia kagen, ya pegah mentabuhnya dia maik, aib tengku. Ini aku beda dengan urun jamun. Urun jamun bukanlah yang menawami. Sebahagian ulama-ulama salah jamun, waktu kena jak pak gurai, dia menterdekah. Menterdekahnya salah satu jalan untuk terima doa. Kerana ayo tetap melakai bahawa Allah biar anak tempuh tempuh langsung tetap melakai. Salah sabar jalan untuk mustajabah doa. Pubuk amal kebaikan. Ya kalau tetap melakai doa. Termasuk amal kebaikanan sedekah. Termasuk amal kebaikanan sembahyang sunat. Termasuk amal kebaikanan etika baca Quran dan lain-lain. Jadi orang nyaman tak kena jawab gureh. Dengan mustajabah ilai. Dengan mustajabah melakai bahawa Allah. Ya Allah nisam aib gureh lun baklun. Sehingga kehormatan gureh hanarut dalam pandangan lun. Bukan kata dia puan aib. Hana rasa hormat leh dah yang. Uci pegah ke dah yang orang. Draw kepada dia. Lebih banyak lah. Kemudian dia. Hana leh rasa hormat yang aku gurai. Kerana kata depu. Aib gurai. Dia udah nyaman ke lakai. Ya Allah nisam aib gurai. Baik dia buat lun. Ada anak-anak ke pupun aib. Nisam baik dia buat lun. Baik sampai terhalang keberkahan gurai. Hana teruk ke. Ke tanya. Nyandum. Udah nyaman. Jadi kan dia. Pupacau aib. Malah ke lakai. Allah bergetuk.